Qua mấy các cặp. Xong cứ chờ. Lấy bắt không cần biết có cái mặt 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 Ok. Yeah. Open. Bapak lambat. Lepak, lepak. Okay, sekarang kau kena cari file GTA San Andreas kau. Aku tak tahu kau save San Andreas kau kat mana, tapi aku save San Andreas aku kat local DC program file. Kau check, lepas tu kau tengok dekat Grand Theft Auto San Andreas. Okay, klik je ni, tak payah klik ni, klik ni je. Kau okay, lepas tu tekan install. Lepas install tu, okay, pergi kat local DC program file Grand Theft Auto, cari SFP launch. Okay, ni server satu Malaysia, address 66. Kau tengok kat group lah. Okay, kau letak nama kau, ni orang tengah online. Lepas tu kau tekan ni, tekan button play. Okay, so aku harap aku dapat membantu kau. And bye.